Pada 10 November yang lepas, jam lebih kurang 4.30 petang, tim JSJN daripada ITK Selangor bersama dengan bahagian narkotik IPD Serdang telah membuat subuhan di kawasan Taman Serdang Perdana, Sri Kemangan. Dan hasil subuhan itu, yang pertama itu telah menangkap, membuat tangkapan ke atas dua lelaki Melayu warga tempatan umur 25 dan juga 31 tahun yang menaiki sebuah motokar. Dan hasil pemeriksaan yang kita buat telah merampas sebanyak 120 bungkusan teh Cina. Dia bungkusan saja teh Cina, Guan Yuang, yang kita syaki sebagai dadah metamfetamin ataupun syabu, dengan nilai rampasan lebih kurang 5 juta ringgit duit Malaysia lah. Okey, tangkapan yang saya beritahu tadi, dua orang yang merupakan peniaga sokol barangan kosmetik, bergantung pada siasatan lanjut yang kita akan lakukan bersama adiknya seorang anggota tentera yang tinggal di Lembah Kelang. Okay. Hasil daripada ujian saringan urin dapati kedua-duanya adalah negatif. Seterusnya, kita telah membuat serbuan yang kedua dan tangkapan tiga orang. Dua lelaki warga tempatan dan satu warga asing, rakyat negara jiran, umur antara 32 hingga 43 tahun. Dan hasil serbuan sitaan yang kedua ni, kita turut merampas sebuah kereta jenis Nissan Almira, Toyota Innova dan juga Honda HR-V. Okay. So, kemudian semuanya tangkapan ni kita masih tahan dan kita riman sehingga 17 November 2020.